Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Selamat kita bertemu kembali dalam siri kembara kita di alam firman, penghayatan kita pada firman-firman Allah Subhanahu wa taala pada surah Yasin. Yang mana insya-Allah izinkan saya pada siaran kali ini untuk mengajak para jamaah kita menghayati ayat-ayat yang seterusnya, iaitu firman-firman Allah yang terdapat pada ayat 62 hingga 64. Namun kita pecahkan kepada, kita bagikan kepada beberapa siri siaran insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebelum kita menjangkau ke ayat 62, kita tinjau dua ayat sebelumnya, ayat 60 dan 61, di mana pada ayat-ayat ini Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, alam a'had ilaikum, bukankah aku telah perintahkan, telah janjikan kepada kamu, ya bani Adam, wahai anak-anak keturunan Adam, alla ta'budu syaitan, agar kamu semua, supaya kamu semua jangan menyembah syaitan, jangan tunduk kepadanya, jangan kalah terhadap godaan-godaannya. Ini telah pun sama-sama kita hayatinya kan dalam siaran-siaran yang lalu. Kenapa ya? Innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya ia, iaitu syaitan itu, musuh yang nyata bagi kamu. Ayat 60. Ayat 61, wa ani'buduni, dan sebaliknya aku perintahkan, apa dia? Hendaklah kamu beribadah kepada aku, menyembah aku, tunduk kepada aku, patuh kepada segala peraturan-peraturanku. Hadza siratum mustaqim, inilah jalan yang lurus. Yang mana daripada dua ayat ini, antara pengajaran yang paling utama, larangan Allah dari mengabdikan diri kepada syaitan, yang mana syaitan ini selalu mengajak manusia untuk bersama dengannya dalam neraka kelak. Dia tak nak seorang-seorang, dia nak ajak seberapa ramai. Yada'u hizbahu, untuk mengajak golongan dia, liyakunu min ashabis sa'ir, untuk menjadi penghuni-penghuni neraka sa'ir. Inilah syaitan. Yang kedua pengajaran yang telah kita laluinya daripada dua ayat tadi, 60 dan 61, menjadikan syaitan ini sebagai adu, sebagai musuh, yang mana musuh ini perlu dikalahkan. Yang ketiganya, syaitan kenapa perlu dimusuhi? Antaranya adalah syaitan ini bersifat sombong dan angkuh. Maka jauhilah sifat sombong dan angkuh. Dan pengajaran yang keempat, untuk mengalahkan tipu daya syaitan dan menjauhi sifat sombong ini, manusia perlu mentaati segala peraturan Allah. Wa ani'buduni, perlu mentaati segala perintah Allah, perlu bersyukur dengan segala kurniaannya, dan manusia itu perlu redha dengan segala ketetapannya. Ketetapannya baik dalam apa yang kita namakan ketetapan agama, hukum hakamnya, maupun ketetapannya dalam qada dan qadar dalam kehidupan seluruhnya. So ini antara pengajaran
yang dapat kita timba daripada dua ayat yang lepas. Jadi kita berpindah ke ayat 62, 63 dan 64. InsyaAllah mungkin huraiannya kita ambil 62 dulu. Firman Allah, kenapa perlu jadikan syaitan ini sebagai musuh? Kenapa perlu akur dan tunduk kepada Allah? Kerana syaitan ini, kata Allah, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, ayat 62, walaqad adalla minkum jibillan katsira. Dan sesungguhnya, kata Allah, syaitan itu telah adalla minkum, menyesatkan golongan yang jibillan katsira, golongan yang ramai di antara kamu. Afalam takunu ta'qilun. Maka setelah kamu tahu akibat daripada mereka itu, bahayanya mereka itu, maka tidakkah patutnya kamu berfikir dan insaf? Maknanya, setelah kamu mengetahui yang syaitan ini mengajak kepada benda-benda yang tak baik, perkara-perkara yang mungkar, mengapa kamu tak mau menggunakan akal? Itu ayat 62. Kesudahannya, hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Yang kamu saksikan sekarang ialah, ini suasana di akhirat nanti. Yang kamu saksikan adalah jahannamul lati kuntum tu'adun. Neraka jahannam yang kamu selalu diancam memusuhinya, iaitu yang kamu diperingatkan tentangnya sebelumnya oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang menyampaikan firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Orang yang Allah di awal surah mengatakan, innaka laminal mursalin, yang menyampaikan ajaran Allah, firman-firman Allah, yang mana Yasin, Al-Quran ini seluruhnya malah tanzilun, merupakan kitab suci yang diturunkan kepada kaum Quraisy, orang-orang yang ingkar ini. Jadi kamu dah diperingatkan, telah dijanjikan, diperintahkan. Nah, ini nerakanya. Islauhal yawma bima kuntum takfurun. Nah, islauha, masuklah, rasalah bakaran neraka ini, bima kuntum takfurun, disebabkan perbuatan kufur yang telah kamu lakukan. Nah, ini ayat 64 bermakna inilah kelompok yang ingin kita hayatinya bersama. Kita ambil dahulu ayat 62 yang mana Allah berfirman, walaqad adalla minkum jibillan katsira. Dan sesungguhnya syaitan itu telah menyesatkan golongan yang ramai di kalangan kamu. Manusia ini, Bani Adam ini yang diseru oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat 60 tadi. Ramai yang telah disesatkan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Perkataan adalla, walaqad adalla, dan sesungguhnya adalla, menyesatkan. Maksudnya syaitan ini telah menyesatkan. Bila dimaksudkan menyesatkan, umpamanya, ini bukan zaman-zaman canggih sekarang ini. Zaman canggih sekarang ini kan, kita kalau nak pergi mana-mana buka app saja kan, adalah diarahkan kepada kita turn right, turn left, don't turn, macam-macam.
dan sebagainya. Tapi kalau dulu kita menggunakan paper, map, kita tengok mana rumah ni. Letaklah, kita tak tahu jalan. Kita memang start daripada jalan yang benar, jalan yang betul. Kita keluar melalui PIE untuk masuk ke seberang, ke Johor, umpamanya lah, contoh saja. Biasanya kalau kita daripada Bedok lah, contoh saja, kita akan ambil PIE, kemudian kita masuk BKE, dan daripada BKE terus sajalah menuju ke ke immigration, ke bahagian ini, Woodlands, untuk melalui First Link Causeway. Kita tak berhasrat untuk pergi ke melalui ataupun masuk ke Johor melalui Second Link. Contoh saja, contoh. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah, yang kita tahu begitu. Tapi tiba-tiba ada orang memberitahu kepada kita, memandu ni, maka ambil jalan Bukit Timah. Dah betul masuk BKE. Patut BKE ni terus sajalah. Tak payah nak masuk Bukit Timah lagi. Dia masuk Bukit Timah. Lepas daripada Bukit Timah, dia masuk jalan Jurong Kecil. Kemudian masuk Bukit Batu. Macam-macam bukit dia pun masuk. Jumpa Bukit Gombak lagi. So, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, akhirnya kita yang nak menuju ke Causeway tu tak sampai-sampai, penghabisan tengok, apa salah aku? Towards tu menuju ke Tuas. Sesat kan? Padahal permulaan kita adalah di jalan yang betul. Dah masuk PIE ber. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini kerja syaitan. Maksudnya, syaitan menyesatkan. Bermakna kita daripada asalnya, kita dah berada di track, di laluan yang betul. Setiap kita, bukankah dalam hadis Nabi pernah bersabda, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak yang dilahirkan dalam keadaan fitrah. Sebahagian ulama menafsirkan, menghuraikan makna fitrah di sini adalah Islam. Setiap anak dilahirkan, walaupun daripada mak dan ayahnya yang bukan Islam, non-Muslim, anak yang dilahirkan, ketika dilahirkan, ia itu Islam. Sebagai seorang Muslim. Atas fitrah. Inilah dasar yang betul. Fa'abawahu yuhawwidani. Maka kedua orang tuanya lah, mak bapaknya lah, yang menjadikan dia itu menganut agama Yahudi, au yunassiranihi, ataupun menjadikan itu beragama, anak tadi beragama Nasrani, au yumajjisanihi, ataupun menjadikan ia itu beragama Majusi. So, jadi anak tu sendiri ketika dilahirkan dalam keadaan fitrah. So, maknanya kita asalnya begitulah. Suci, bersih. Lalu, siapa yang menjadikan kita ini tersesat? Inilah Allah katakan. Allah katakan, asalnya manusia itu berada di atas fitrah. Maknanya semuanya selamat, semuanya betul. Tapi syaitanlah yang adalla minkum, yang telah menyesatkan sebahagian daripada kamu. Dan sebahagian ini jibilan katsira, yaitu jumlah yang banyak, golongan yang ramai. Apa cara dia? Syaitan menyesatkan manusia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, macam-macam cara syaitan ni buat. Kalaulah di sisi masyarakat Arab ada beberapa adat, kepercayaan yang mereka amalkan, umpamanya nak buang, istilah kita lah, buang suai, umpamanya ada
perkara-perkara yang perlu mereka lakukan. Umpamanya lah, haiwan-haiwan ini dicacatkan. Haiwan, binatang pemeliharaan, kambing-kambing mereka ke apa ke, ada sebahagiannya dicacatkan. Tujuannya apa? Biar kambing-kambing yang lain ni selamat. Biar tak diganggu dengan macam-macam gangguan, penyakit ke apa ke dan sebagainya. Hakikatnya adalah ini yang pernah digoda ataupun idea yang didatangkan oleh syaitan. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam surah An-Nisa ayat 119. Apa kata Allah? Firman Allah ini, wala udillannahum. Ini dia. Dan demi sesungguhnya, kata syaitan ini, aku akan udillannahum. Aku pasti akan menyesatkan mereka daripada kebenaran ini. Wala umanniyannahum. Dan aku akan perdayakan mereka dengan angan-angan kosong. Kau buat macam ni, nanti kau akan dapat tu. Cacatkanlah haiwan-haiwan ini sebahagiannya untuk menyelamatkan yang lain, untuk terelak daripada musibah ataupun bencana yang lain. Wala amurannahum. Dan aku akan menyuruh mereka, iaitu dengan mencacatkan binatang-binatang ternakan mereka. Fala yubattikunna, maksudnya mereka akan belah telinga binatang-binatang itu. Yubattikunna maknanya belah, cacatkan. Azanal an'am, telinga-telinga binatang ternakan itu. Wala amurannahum, dan aku akan menyuruh mereka, fala yughayyirunna khalqallah, untuk merubah, mereka mengubah ciptaan Allah. So ciptaan Allah dah baik-baik, kambing dah handsome-handsome ni, contoh dia aja, mereka potong telinga dia. Potong telinga kambing hidup ni. Tujuannya apa? Biarkan, mengelakkan kambing ini daripada sakit, bahkan bagi protect, menjaga kambing-kambing yang lain juga daripada terkena gangguan-gangguan dan sebagainya. Biar malam-malam tak ganggulah, umpamanya kan, tidak mengembik time waktu malam. Aku nak tedung ni, nak tidur sedap-sedap ni kan, kambing ni buat bising, umpamanya lah. Maka Allah dalam ayat 119 surah An-Nisa ini menegaskan, wa man yattakhidhish syaitana waliya, dan sesiapa yang menjadikan syaitan itu sebagai pemimpin yang ditaati, min dunillah, waliyam min dunillah, selain daripada Allah, menjadikan syaitan ini pemimpin yang ditaati selain daripada Allah Subhanahu wa taala, faqad khasira khusranan mubina, maka sesungguhnya rugilah ia dengan kerugian yang terang nyata. Ini dia. Perhatikan awal ayatnya, apa pengakuan iblis? Wala udillannahum, aku akan sesatkan mereka. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita perhatikanlah. Perhatikan di mana Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa iblis ini, syaitan ini akan buat benda-benda yang macam ni. Yang ingin kita selongkar selanjutnya adalah bagaimana cara syaitan menyesatkan manusia. Adalla minkum jibillan katsira. Allah berikan manusia akal kan?
akal untuk manusia ini mengetahui dan berfikir bagaimana mencari jalan untuk menyekat usaha syaitan menyesatkan manusia. Maka itulah kita dapati bahawa syaitan ini menyesatkan manusia melalui salah satu di antara dua metod, dua cara. Satu, dia menyesatkan manusia direct, langsung. Seumpamalah contoh, dia timbulkan kepada manusia pemikiran-pemikiran umpamanya macam khurafat seperti ini dan sebagainya. Timbulkan rasa takut pada Gondorwo lah, takut pada Pontianak lah dan sebagainya. Itu kadang-kadang cerita-cerita yang seperti ini boleh merosakkan akidah, nak kena ambil kira juga. Ini secara langsung. Dan yang keduanya melalui perantaraan medium. Umpamanya ia menggunakan manusia lain untuk menyesatkan manusia ni. Sebagai contoh, manusia rakyat ni disesatkan oleh para pemimpin. Anak disesatkan oleh bapa. Kadang-kadang sebaliknya, bapa disesatkan oleh anak. Manusia disesatkan oleh patung-patung berhala yang mereka percaya. Barulah. So, perantaraan manusia, berhala dan sebagainya. Ini juga merupakan cara syaitan menyesatkan manusia. Kita lihat beberapa contoh. Syaitan menyesatkan manusia secara langsung. Allah sendiri terhadap nabinya, Nabi Allah Daud, pernah berpesan seperti mana yang diabadikan dalam ayat 26 surah Sad. Firman Allah, Ya Dawud, Inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Wahai Daud, kata Allah, sesungguhnya kami telah menjadikan kamu sebagai khalifah di bumi. Nabi Daud menjadi khalifah, insya-Allah pemimpin bagi kaumnya. Fahkum bainan nasi bil haqqi. Maka jalankanlah hukum di antara manusia dengan hukum syariat yang benar, yang maksudnya telah diwahyukan kepada kamu. Nabi Daud Allah utuskan bersamanya kitab Zabur dan sebelumnya kitab Taurat yang Allah telah turunkan kepada Nabi Musa. Maka berhukumlah dengan mengikut dua kitab ini terhadap manusia. Bainan nas. Wala tattabi'il hawa. Ini poin kita ni. Dan janganlah engkau, wahai Daud, menurut hawa nafsumu. Jangan ikut hawa nafsu. Fayudillaka an sabilih. Kerana yang demikian itu akan menyesatkanmu daripada jalan Allah. Nah, jangan ikut hawa nafsu. Jadi, ini contoh syaitan menggunakan hawa nafsu manusia untuk menyesatkan manusia daripada jalan Allah. Ini contoh Allah berpesan kepada Nabi Daud yang diabadikan oleh Al-Quran, dan pesanan itu juga sebenarnya kembali kepada kita. Kembali kepada kita. Jangan ikut hawa nafsu. Niscaya kita akan tersesat daripada jalan Allah. Contoh kedua, syaitan menggoda manusia secara langsung, iaitu apabila manusia meremehkan peringatan Al-Quran. Peringatan-peringatan yang Allah Subhanahu Wa Taala sampaikan dalam Al-Quran ini dianggap remeh, tak penting. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam ayat 26 surah Al-Baqarah, Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Inna Allah la yastahi. Sesungguhnya Allah ini tidak malu
tidak malu untuk ayyadriba masalah, untuk membuat perbandingan apa sahaja, ma ba'udatan, seumpama sekecil nyamuk. Ialah pada ketika itulah. Kalau sekarang ni ada katakan lebih kecil daripada nyamuk, tak kisahlah apa yang Allah firmankan, sekecil nyamuk pun. Hari ini muslimin dan muslimat ni dirahmati Allah, nyamuk ni ditakuti oleh manusia. Macam-macam. Dia bawa penyakit, boleh menular dari seorang ke satu orang. Dengginya lah, macam-macam lah. Jadi Allah buat perumpamaan itu dengan buat bandingan sekecil nyamuk. Allah tak malu. Fama fawqaha, mahupun yang lebih kecil daripada itu. Okey, apa yang nak dilihat? Fa ammal ladzina amanu, adapun orang-orang yang beriman, fa ya'lamuna annahu al-haqqu mir rabbihim. Orang beriman ini mengetahui contoh, peringatan, perbandingan yang dibuat dalam Al-Quran ini adalah al-haq, kebenaran, mir rabbihim, daripada Tuhan mereka. So, Allah buat bandingan, maka orang beriman yakin, tahu yang ini adalah benar daripada Tuhan mereka. Wa ammal ladzina kafaru, di satu pihak pula sebaliknya, adapun orang-orang kafir itu, fayaqulun, mereka akan berkata, maza aradallahu bihadza masala, apa sebenarnya yang dikehendaki oleh Allah dengan buat perumpamaan ini? Allah, sekecil nyamuk, benda remeh. Al-Quran ada berfirman tentang An-Nahl, tentang madu. Alah. Bercerita tentang namal, semut. Alah. Umpamanya lah. Semuanya alah, alah. Maknanya meremehkan peringatan dan pengajaran Al-Quran. Allah tegaskan, yudhillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsira. Dengan perumpamaan ini sebenarnya apabila manusia itu meremehkan, Allah menyesatkan ramai. Wa yahdi bihi katsira. Yang beriman pula Allah kurniakan hidayah, juga ramai. Jadi manusia yang sesat ini berpunca daripada godaan syaitan terhadap dirinya untuk meremehkan Al-Quran langsung. Wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin, dan tidaklah orang-orang yang disesatkan oleh Allah itu kecuali orang-orang yang fasik. Kita boleh boleh rujuk surah Al-Baqarah ayat 26. Jadi ini dua contoh muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Syaitan menggoda manusia secara langsung. Contoh manusia dan lainnya menyesatkan manusia, yakni manusia menyesatkan manusia, termasuklah makhluk-makhluk Allah yang lain, benda-benda yang lain menyesatkan manusia. Umpamanya, kita ambil contoh dari surah Ali Imran ayat 69. Ahli kitab ni kata Allah, pemimpin-pemimpin mereka, alim ulama mereka menyesatkan orang-orang biasa. Waddat ta'ifatum min ahlil kitab law yudillunakum. Segolongan dari ahli kitab suka dan berangan-angan sekiranya mereka dapat menyesatkan kamu, wahai orang-orang yang beriman. Wa ma yudhilluna illa anfusahum, padahal mereka tidak akan menyesatkan melainkan diri mereka itu sendiri. Wa ma yash'urun, dan mereka itu tidak sedar apa yang mereka buat. Tapi kalau kita lihat, mereka menginginkan untuk menyesatkan kamu. Jadi manusia menyesatkan manusia. Contoh ahli kitab di ayat 69 surah Ali Imran. Kita boleh merujuknya. Patung-patung berhala.
juga menerusi melalui syaitan menggoda ataupun menyesatkan manusia melalui patung-patung berhala. Dalam kisah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, ayat di mana Allah firmankan dalam surah Ibrahim itu sendiri ayat 36, kata Nabi Ibrahim apa dia? Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Nabi Ibrahim bersabda, ya Tuhanku, berhala-berhala itu telah menyesatkan ramai di kalangan umat manusia. Ya. Nabi Ibrahim sendiri di zaman remajanya berpengalaman menghancurkan patung-patung berhala ni, kan? Jadi muslimin dan muslimat dirahmati Allah, patung-patung berhala juga boleh menyesatkan manusia. Di surah Taha, surah yang ke-20, ayatnya ayat 79. Tentang Fir'aun pula. Ini contoh yang ketiga. Manusia menyesatkan manusia. Fir'aun ini, Allah berfirman, wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Dan dengan itu Fir'aun ini telah menjerumuskan kaumnya, iaitu menyesatkan, adalla, menyesatkan siapa? Kaumnya ini ke tempat kebinasaan, wa ma hada, dan tidaklah ia membawa mereka ke jalan yang benar. Ini dia contoh-contoh manusia menyesatkan manusia. Di akhirat nanti, jamaah yang dirahmati Allah, Allah memberikan gambaran. Kalau nak marah pun nak buat apa? Ini cerita akhirat. Wa qala alladhina kafaru, berkatalah orang-orang kafir, Rabbana, ya Tuhan kami, arinal ladzina adallana, tunjukkan, perlihatkanlah kepada kami, minal jinni wal ins, dua golongan yang telah menyesatkan kami dari jin dan manusia. So, yang jin menyesatkan manusia, yang manusia juga menyesatkan manusia. Allahu alam kalau manusia boleh menyesatkan jin. Tapi yang jelasnya jin ini, syaitan kan daripada kalangan jin. Jin kan sejenis bangsa. Yang jahat, syaitan lah tu. Jadi syaitan ini boleh menyesatkan sesama dia, kalangan jin, dan menyesatkan manusia. Jadi pada hari kiamat, hari akhirat itu nanti, manusia yang kufur ini berkata, merayu kepada Allah, Rabbana arinal ladzina adallana minal jinni wal ins, tunjukkan kepada kami, mana dia? Mereka-mereka yang telah menyesatkan kami, iaitu baik kalangan jin ataupun manusia, naj'alhuma tahta aqdamina, kita nak jadikan mereka itu yang telah menyesatkan kita masa kat dunia ni, tahta aqdamina, kat bawah tapak kaki kami. Maknanya kami nak pijak-pijak dia orang lah. Liyakuna minal asfalin, supaya mereka menjadi golongan yang terbawah dalam kehinaan. Pijak-pijak. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Ini ayat 29 surah Fussilat yang menggambarkan tentang orang-orang yang telah tersesat dari jalan Allah dan mereka hendak klaim balik, nak balas balik, nak pijak-pijak jin dan manusia yang telah menyesatkan mereka. Macam kita sebutkan tadi lah, nak marah pun buat apa? Dah tak ada cerita dah. Maknanya yang berhasrat nak pijak-pijak, yang disesatkan dengan yang nak dipijak itu sendiri, jin dan manusia yang menyesatkan orang-orang ini, semuanya dihumbankan dalam tempat yang sama, dalam neraka Allah. Maka sebab itulah mesti syaitan ini dijadikan sebagai musuh. Ni kita imbas balik ayat 60.
innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan ini musuh yang nyata bagi kamu, iaitu musuh yang mesti dikalahkan. Berhadapan dengan dia, kamu mesti menang. So how? Bagaimana? Dengan cara syaitan ini menggoda manusia langsung, direct. Dengan cara syaitan ini menggoda manusia indirect, langsung dengan cara perantara. Ini adalah Allah Subhanahu wa taala firmankan di potongan yang kedua dan terakhir ayat 62 yang sedang kita hayatinya. Afalam takunu ta'qilun. Maka tidakkah sepatutnya kamu berfikir? So maknanya, gunakanlah anugerah akal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan ikut nafsu. Jangan ikut perasaan. Ikut akal. Kamu nak kena gunakan akal, sebab dengan menggunakan akal ni, kamu dapat mengalahkan syaitan. Kalau tak nak gunakan akal, syaitan yang akan mengakal. Kata orang kita, mengakal. Akan memperbodoh-bodohkan kita. Syaitan dia tak pergi sekolah, tapi dia pandai. Dia tak ada PhD pun, tapi dia timbulkan penyakit hasad dengki kepada kita. So jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah ayat 62. InsyaAllah ayat 63 dan 64 yang merupakan kelompok yang sama akan kita hayati. Seterusnya, antara pedoman yang diberikan oleh Allah, marilah kita berdoa. Doa yang mampu kita panjatkan. Doa yang difirmankan oleh Allah dalam ayat 97 dan 98 surah Al-Mu'minun. Apa firman Allah? Wa qur rabbi. Katakanlah, wahai Tuhanku, a'udzu bika min hamazatis syayatin. Aku berlindung kepadamu dari hasutan. Hamazat, hasutan syaitan. Dia menghasut kita, telinga kita, mata kita, bahkan darah yang mengalir dalam tubuh badan kita. Kita minta perlindungan Allah min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Dan aku berlindung kepadamu ya Allah, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Maknanya dia menghampiri, kita sediakan senjata untuk menepis, untuk mengalahkan dia. Sebab daripada awal lagi, kita telah jadikan dia itu sebagai aduwwum mubin, musuh yang nyata. InsyaAllah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita sambung lagi kelompok ayat ini. So kita dah ambil ayat 62, InsyaAllah kita akan berpindah ke ayat 63 dan 64 dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi terima kasih di atas kesudian bersama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.